Pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu yang terdiri daripada negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang pada tahun 1895 telah menyebabkan kuasa pentadbiran negeri berpindah ke tangan Residen Jeneral, khususnya dalam urusan pentadbiran, keuangan dan perdagangan. Untuk melicinkan pentadbiran, kerajaan pusat telah pun menubuhkan beberapa jabatan, iaitu Jabatan Kehakiman, Jabatan Keuangan, Jabatan Perhubungan Awam dan Jabatan Perkhidmatan Awam, yang mana semua jabatan tersebut diketuai oleh pegawai British. Namun, yang lebih mendukacitakan, penglibatan orang Melayu dalam jabatan-jabatan ini amat terhad. Sultan pula harus akur nasihat Residen Jeneral, kecuali hal-hal tentang agama dan adat resam. Sultan tidak berpuas hati apabila kuasa pentadbiran diambil alih oleh Residen Jeneral. Kesannya, Sultan menyuarakan bantahan. Akhirnya, British bersetuju menubuhkan Durba atau Persidangan Raja-Raja Melayu pada tahun 1897 bagi mengatasi masalah tersebut. Atas desakan dan kritikan Sultan Perak, iaitu Sultan Idris, maka Durba kedua berjaya diadakan di Kuala Lumpur. Mereka sepakat dan mereka mahukan agar kuasa Raja-Raja Melayu dikembalikan. Bilangan pegawai Melayu yang berkhidmat dengan kerajaan ditambah dan dilantik ke jawatan yang lebih tinggi. Dan yang terakhir ialah bahasa Melayu diiktiraf sebagai bahasa rasmi. Atas desakan tersebut, akhirnya pada tahun 1909, British telah pun menggantikan Durba tersebut dengan Majlis Mesyuarat Persekutuan, menggantikan Residen Jeneral dengan Ketua Setiausaha, dan yang ketiga, British juga bersetuju menyerahkan semula kuasa pentadbiran kepada Majlis Mesyuarat Negeri. Sesungguhnya, kekayaan negara kita telah mendorong British menguasai negeri-negeri Melayu. Beberapa kesimpulan yang boleh diambil antaranya ialah perebutan tahta dalam kalangan Raja Melayu dan pembesar menimbulkan keadaan yang tidak tenteram, dan situasi ini sebenarnya memberi ruang dan kesempatan kepada British untuk campur tangan dan membolot kekayaan negara kita. Sesungguhnya pemimpin yang berwawasan dan berkarisma amat penting untuk mengekalkan perpaduan dan kestabilan negara. Keamanan dan keharmonian menjadi kunci kepada kemajuan ekonomi negara. George Santayana pernah menyatakan, mereka yang melupai sejarah pasti akan mengulanginya. Oleh itu, adakah kita akan membenarkan sejarah pahit yang pernah kita lalui berulang kembali? Maka, renung-renung dan fikir-fikirkanlah sehingga kita bertemu di lain masa.